சட்டில் வந்தாங்க அழிஞ்சு குழி எழுந்திரி மணி 11 எழுந்திரி我今年17岁。我是读小学，读七华学校，在这边靠近家边。中学就读 Methodist， 读到风土。OK 啊，老师可以，是觉得是 enjoy 啊，跟朋友玩玩咯，没有绑定个说气，就是这样子。跟老师猫交不要绑定啊些哦，我们课题又去绑定。在学校吵架，搞忘暑假啦，又来晚进去学校，没有到一个星期忘哦，搞觉得不要读书去做工哦，做 aircon 跟 control 咯 ，aircon 是做一年半 ，control 咧做两年了，aircon 是做 aircon 咯 ，control 是起家。去年2月6号那天，我在巴生中抓驾车走的时候，他叫我们停个标，我们就停哦。停过后，他叫我们出来了，我们出来，他叫抓去旁边那边。但这时候过后，有我朋友有紧张哦，有一个他名叫达米，他紧张，过后怕，过后检查这看 IC， 这看有很多事。他拿 YC 这个没有什么事，给我抓进去警方那边，给我捉住哦，捉住有别边的警察局五个进来打，给我他问我是几点，我讲几点哦，给我他拿打我咯，用木棍来打，个打谁来打哦，给我他出去还有个钉进来打，本来是巴拉摩鲁根没有中打。我跟达米宝打我们两个哦，过后把我们跟看他紧张，过后他挖警察的手哦，问因为怎么你们打哈，警察讲怎么我要跟你讲，过后他看到把我们跟抓警察的时候，还有一个钉进来的时候啊，他就打把我们跟他骂一点臭话啦，骂臭话过后打哦，过后三个人一起中打，7天的时候呢。7天马中打，够全部用那个什么吉利摩嘎跟迪诺参来花哦这边哦。那时候是我去看的时候，巴拉摩根呢躺着，他的嘴巴里是血，他嘴巴是血咯，够他买给我们吃。那西格林够我们吃哦，吃了巴拉摩根我刷盘了，他吃两三口，过后不能吃。他抓三个吗？我巴拉摩根跟达米，巴拉摩根死了，还有一个我跟达米。
POCA ini sebelum ni saya tak tahu. Dia orang taruh POCA. Lepas tu saya duduk dalam 60 hari. Lepas tu Kadian datang jumpa saya. Mula-mula 21 hari tambah riman. Lepas tu 38 hari. 38 hari lepas tu Kadian datang jumpa saya. Dia orang taruh 3 kes. Dalam itu kes saya ada satu kes saja saya ada buat. Lepas tu Kadian datang saya mengaku kes satu kes saja. 2 kes saya tak buat. Kalau saya buat saya mengaku. Lepas tu saya dengan Kadian cakap macam-macam. Lepas tu dia cakap tengok macam mana lah. Seramai 10 orang saksi dipanggil dalam sesi pendengaran awam kedua Suruhanjaya Integriti Agensi Penguatkuasaan EAIC berhubung kes kematian tahanan S. Balamurugan di dalam lokap polis pada Februari lepas di Ibu Pejabat Polis Daerah Kelang Utara, Selangor. Sesi pendengaran awam kedua itu dipengerusikan oleh pengerusi EAIC, Datuk Yaakob Mat Sam bermula jam 9 pagi hingga 2.30 petang. Semasa public inquiry sedang berlangsung terhadap kes kematian dalam tahanan Balamurugan di EAIC, Ang dibawa sebagai salah seorang saksi, eyewitness. Ketika dia bagi keterangan, Ang masih ditahan di bawah POCA. So kami rasa itu adalah punca kenapa pihak polis tergesa-gesa mahu tahan Ang di bawah POCA sebab Ang mungkin akan beritahu apa yang telah berlaku di dalam tahanan, dan untuk jangkaan kita memang telah berlaku banyak penderaan di dalam riman yang menyebabkan kematian Balamurugan. நான் என் பிள்ளைக்கு நடந்த மாதிரி எந்த பிள்ளைக்கும் நடக்காமல் தான் சரி. ஏன்னா பிள்ளைங்க விளையாட்டு வயசு, வெளியே போக முடியாமல் எங்கேயும் போக முடியாமல் அதுங்க கஷ்டப்படுறது வந்து ஒரு பெற்றவங்களாக இருந்து பார்க்கணும். எந்த ஒரு சகோதரம் இல்லாமல் போயிடுச்சு. கொஞ்சம் எங்கேயாவது கொஞ்சம் தூரம் கைக்கு போயிட்டால் உடனே போலீஸ்லேருந்து எனக்கு ஃபோன் வரும், உன் மாமன் எங்கே அப்படின்னு. என் மாமன் இங்கே தான் போயிருக்கான் கோப்பி கடை. நான் அவன் அங்கே கவசம் பண்ணிட்டான், நான் பிடிக்கிறதுக்குள்ளே அவனை வீட்டுக்கு போக சொல்லு அப்படின்னு. தயவுசெய்து பெற்ற பிள்ளைங்களை வந்து என்ன செய்கிறாங்க ஏதை செய்கிறாங்கன்னு அதை பார்த்துக்கிட்டிங்கன்னா இந்தமாரி வேதனை பிள்ளைங்க படைய தேவையில்லை என்னை பொறுத்த வரைக்கும். நீ வந்து யாரை போய் மறக்கிறதுல சூறாவுக்கு வந்து நான் யாரும் திட்டேன்னா கிறிஸ்தா ஆகன்ட்டு யாரை மறந்துட்டு saya betul-betul tak puas hati pakai ini gelang. Pasal tak boleh pergi kerja, tak boleh supaya burung. Burung macam mana terbang, pusing-pusing, pergi jalan-jalan, tak boleh makan angin pun tak boleh. Kalau saudara mati pun tak boleh pergi. Pasal saya tak ada buat main kes, tapi orang-orang yang ramai buat masalah manya-manya, dia tak ada pakai. Kalau orang miskin, tak ada wang, dia orang kasih pakai. Kalau orang ada wang semua lebih-lebih, dia orang kaki tak ada ini.
dan boleh kasih wang settle dia seorang keluar kau tim. Tempat ini kampung pulau. Selalu datang sini satu jam, dua jam duduk sini, relax, baring. Lepas tu lagi boring, tangkap ikan atau ikut kawan jalan-jalan. Datang sini dekat-dekat saja. Tak boleh pergi jauh-jauh pasal datang sini kuih. Lagi tak boleh apa. Kalau nak kerja, kerja dekat, tak dapat. Tak dapat datang sini duduk, relax. Senang hati lagi. Mungkin cepat buka atau mungkin cepat buka gelang boleh bebas. Hari cepat jalan gun boleh.